Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul azim. Yang terhormat pemerintah setempat, Bapak Wali Desa, Pak Dusun, Bapak RW, Bapak-bapak RT, yang terhormat dan kami muliakan alim ulama, guru-guru kami, para buya, para ustaz, para imam, para umi, yang terhormat seluruh komponen pengurus masjid, pembina, penasihat, dan pengurus harian, ibu-ibu majelis taklim, kemudian tentu yang kita sanjung nenek mama, topek batanyo, topek babarito, rekan-rekan para pemuda, para remaja, para panitia yang telah merumus bagaimana acara wirid tabligh akbar berlancar dengan baik. Hadirin hadirat yang berbahagia, syukur alhamdulillah kehadiran Allah Subhanahu wa taala. Malam ini kita diizinkan datang bertemu, bersilaturahim dan pengajian. Semoga pertemuan kita ini diberkahi oleh Allah, amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Baik Bapak Ibu, jangan gang oleh nak kolai lancar, santai je Pak ya. Jadi ayah tadi Bapak si awak lah mau ngaji kata Ustaz sampai jam 2 boleh ni. Jam 2 boleh. Jadi ama ayah kalau awak kini nak bawirid, yo macam biasalah. Tentu ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Taati Allah, taati Rasul, tentu taati akan pemerintah awak. Dulu rencana daripada pengurus dan panitia awak akan membuat nuzulul Quran. Tapi waktu itu sangat-sangat tidak memungkinkan, maka dicari oleh panitia ai yang agak-agak lapang-lapang tanggung. Kini lapang mana enggak? Kalau ibarat bola kaki opor-opor tanggung aja. Kadang sampai, kadang tidak. Kadang diberi izin, kadang tidak. Opor-opor tanggung. Pokoknya siapa nak damam, tahan ni lah damam. No? Jadi mau boleh. Kalau dia mau, dia bungkus je plastik. Bayo ama ayah, rekan pemuda remaja, kau mau yang belakang punggung ah? Kenapa ini? Kalau untuk kekini-kinian atau kalau hanya buat kontemporer untuk zaman kekini-kinian, apa yang harus kena awak buat Ustaz? Apa yang harus kena awak buat di zaman kekini-kinian ni kawan? Kalau sebut zaman modern, ulun wak lahir kau muali ama ayah, lah modern ya kata orang dulu. Lah modern zaman itu. Lahir awak anak-anak saya lah modern. Jangan orang kekini modern. Jolek. Tapi zaman kekinian kau apa yang perlu awak buat? Yang pertama ama ayah pemuda remaja harus pertahankan iman. Itu kini kau ama ayah yang perlu awak harus pertahankan iman. Istiqomah. Apa dia betul Ustaz? Godaan rayuan silih berganti bagaimana awak itu ragu dengan idui, ragu kepada Allah Ta'ala. Sehingga kadang-kadang ada awak nak lupa indah umum menyembah Allah Ta'ala. Lalai awak Pak, lalai. Semua zaman-zaman Oyaden, kau zaman-zaman amak Juni Niok Dayan yang menggoda, tidak ada. Kalau ndak apa masjid dek ponek aja dia. Ponek dek motong, ponek dek berkebun, ponek dek bertanam padi, ponek dek menggali, itu ajanya.
Tapi zaman awak kini ko ama ayah indak dek ponek bakojo, ponek dek nonton. Atau mak nontonnya? Ndak ke TV kalau lalu ada parabola, ada CD, ada kini ko TV. Kini ndak masing-masing awak. Masing-masing awak lah sibuk jago lolo itu jo di kakok. Sudah mandi itu jo kakok. Kan mandi itu jo kan di kakok. Kau mana aja? Lah sibuk sehingga iman awak ndak tontu dong. Iya tu ndak? Dan ndak amo nak ditonton ndak ada sekanya ndak amo betul-betul ndak amo dah. Nya nak amo betul nya. Apa nak cai lama lihat tu. Kalau orang gadi-gadi ndak jo telunjuk jadi apa? Anan kuku itu. Nya gadi-gadi kini kuku panjang-panjang. Nak contoh mak-mak awak dulu tu. Mak-mak dulu ndak bisa kuku panjangnya masuk tanah ke dalam. Dia mengonok. Kan tu mak ngonoknya. Tanam padi. Ndak bisa doh. Kalau cuaca dan dulu atau angang-angang dan kau-kau ndak juga bisa kuku panjangnya ngoce. Antu ngoce dia. Sika apa bahasa ngoce dia dah. Samanya. Encai lawak tu ya. Ngoce tu. Masuk tu ke dalam tu lumpuh busuk dah makanya kuku nak panjang. Maka mak-mak kaum kan ndak mau kuku panjang. Kalau gadi-gadi gini panjang kuku pak. So dia mak mi pilado ndak tolonglah nak pipilah lado indak. Tolonglah sayang indak. Tolonglah kau. Nah yok perlu mele pak. Tolonglah kau kalau asli. Tu yo dia mak biar cuba. Pipi dan tu kalau sudah pipi hakim tengok dah mak. Ndak cowok dah pocah-pocah. Tu mak kau nak bujang-bujang kau kalau kan macam bini, cailah bini nam pandai mimpi lado. Kau kajak-kajak ni nasi kau jangan tanya jo boli seorang. Ni mah. Nak kau dapat bini cara tu dan tinggiin boleh dan tinggiin. Montino semuanya agak. Sombong ini tak. Tapi alhamdulillah bini nanda kan tengahi abang makanlah bang. Apa kan nasi? Pilihlah. Nak sompode nak apa deh. Melele liwat tengok masakan ni kan. Ko ada nak contoh tu kau nak molon di bawah mau nambah soalnya. Ba bro. Ikut nak belakang wala kau alun lah. Kalau alun sok Pak Wali banyak orang kampung awak kau alun je contoh lem. Buat nikah masal sok. Kan puasa sok wa arak sok apa sok nama tempat wisata situ nah. Kan ada tempat wisata dulak tu apa nomor tu? Gelombang. Apa situ? Pesta boranya ayun je becak tang siko. Oh nak je becak sat payang ayunnya ada bukit situ sat datang ayu dia becak. Ndak apa je dah. Tu apa buat buat san? Tobang mah tapi sang anyui tang siko dak kakin. Kau hadirin yang terhormat, inilah rombongan kampung Pulau Jambu yang selama ini ditunggu-tunggu nikah masal. Artinya anak adik ini suami bila doa, itulah mama suruh juga lah saya. Angin-angin tangan dan kuku panjang. Cuba tengok dalam hukum fikih sama ayat, tidak boleh uang tino bakuku panjang. Tengok dalam fikih baik Safinatun Najah atau Ghayatul Taqrib. Tengok. Kenapa orang tino tak boleh berkuku panjang? Pertama, ama ayah kau tentu sudah laki, kau tentu deh boso bini ngap, boleh kuku panjang togan. Pertama, orang tino tak boleh berkuku panjang, sebab kalau berbantah kuku tu jadi dubili. Okay, kau main apa? Orang tino tu tersenjatuhnya kuku dia tu, tu mak kau main gau je dia yang mencok kau bersawar dia. Kalau nyantan tak kira kamai. Magang kira kamai. Tak kuku dia apa dia orang tino tak kuku. Yang kedua, orang tino kenapa tak boleh berkuku panjang? Terhalang untuk istinja. Maka sebelum semayang wajib zahiran wa batinan qaulan wa fi'lan. Boso awak berosiakan zahir yang batin. Kalau dalam buku fikih namanya wajib hilangkan najis. Menghilangkan najis apa pun caosan. 3 perkara. Hilangkan baunya, hilangkan warnanya, hilangkan rasanya. Kalau ada jual nampak warna tu apa nasib najis tu. Tak nampak le Ustaz. Ada tak rasanya?
Aduh bahasa Ustaz. Oh ndak tak sorok, cuba cium. Bahasa ado Indo situ. Yo kuku menyolek di kuku. Biar jantan biarlah betina, kalau masih tabaun alun asah wudu. Batal wudu sebab alun berasia. Batal wudu, batal semayang. Maka wantino koi lah kuku. Nah, lah mulai. Ada nama kuku panjang dah. Nah. Yang ketiga, mohon maaf ama ayah. Orang tino tidak boleh berkuku panjang dek disebabkan nanti masuk datang bulan atau datang haidnya bertambah. Paling sekurang-kurangnya haid 1 hari 1 malam. Paling biasa 6 hari atau 7 hari seminggu. Paling lama 5 boleh hari. Lebih daripada 5 boleh hari itu tidak dinamakan darah haid, tapi dinamakan darah istihadah. Lah penyakit tu. Apa dia? Solo nak awak ko pawiknya pula nak luka dia banyak warna makan ladu atau tidak? Atau bakalah. Apa nama? Hei mak, apa nama? Diwik je pawik akhirnya keguguran. Amalele darah tu. Ama ayah tolong abang-abang ambo, kawan-kawan ambo, adik wa ada adik gadi, dun sonak wa ada dun sonak gadi. Awak mempunyai doa di kampung kau banyak nampak dusi, perlu dipelihara dan dijaga. Leh faham nanya? Oh, kalau kamu jangan sabit pula Ustaz. Kalau kamu zaman jahiliyah, wantino mohon maaf nama ayah, itu menjadi sambal, menjadi makanan, menjadi ulam dek wan jantan. Makanya hina betul lah orang tino zaman-zaman dulu. Begitu lahir Rasulullah, di situlah nampak darjat dan kemuliaan perempuan. Makanya amak-amak kau zaman Siti Aminah zaman dulu kau. Kalau amak-amak kau, ndak mau kalau dah yuma, lakan balaki le ndak itu calon laki. Siapa laki kau tu? Entahlah. Tapi kata orang lalu situ beko tu, ada papan din yang papan dah cabiak tu. Situ tengintip calon laki tu. Ndak ketik mesra dah. Itu zaman dulu. Maka Aminah kamu ndak amo kalau dah yuma. Kalau Aminah kini ndak amo tinggal. Lengarati nya. Makanya kalau ama ayah pai kebakan bau tan masya-Allah. Lalulah di Purna MTQ, lalulah istilahnya disebut dengan gedung utama sepak bola. Lah jam 2 ke jam 3 ke banyak juga Aminah tapi jalan nak lepas. Mengego macam ni tiap kedeyan. Sikuat ada macam turun dah. Tengah-tengah heran jo dan itu. Kalau ayam awak ndak pulang potang dah dia. Bu awak mancai. Nampak ayam dan cakap. Si kololo ayam neyan. Lah 2 malam ndak pulang-pulang. Ayam ndak pulang dah awak mancai kau mau uang. Naklah seminggu ndak pulang no aja. Cana tu kampung dah banyak cana tu ambo gaso de si ko parah bodo itu gak ali. Nani yo nani ndak. Nah, makanya kini kok zaman kekini-kinian kau harus awak pertahankan apa Ustaz? Iman. Godaan rayuan banyak. Nama membuat awak malih semayang ada, nan malih datang ke masjid ada, nan membuat awak malih belajar banyak, nan membuat awak malih bertanya banyak. Kini kuatkan iman. Kuatkan iman. Ndak ada nang kan dibosok dah jaddidu imanakum biqaulil la ilaha illallah. Perbaharuilah iman kamu dengan membaca la ilaha illallah. Kini orang membaca la ilaha illallah kalau ada orang mati je. Padahal tidak. Cuba baca sejarah awak Indonesia, negara Indonesia atau sejarah agama Islam yang dibawa oleh tokoh-tokoh ulama. Siapa yang paling terkenal dulu? Ada bertiga. Kiai Haji Hashim Asy'ari, inyo ada di Jawa Timur, membuat organisasi NU, Nahdlatul Ulama. Di Sumatera Barat, Kiai Haji atau Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, inyo Candung. Kalau Muhammadiyah, iko namanya mendirikan organisasi Tarbiyah, Perti. Kalau Muhammadiyah itu Kiai Haji Ahmad Dahlan, itu berada di Jogja atau dalam kota. Maka Muhammadiyah itu lalu bergerak dalam kota.
Bau kolonya ke kampung, makonyo copek majunya. Mereka nombor 3 tu gurunya saci aja adanya. Siapa? Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Moka. Makanya kekuatan iman ama, kekuatan iman ayah, kekuatan wang dulu-dulu tu nak main-main Pak. Akhirnya belajar awak ke mana? Siapa? Karena belajar awak uang ndak semayang dah. Tapi belajar tapi ndak semayang la ilaha illallah. Tapi ada lu anda kadang-kadang no, ada memang ndak semayang nadang. Tapi putri dia dan sifat Allah Taala tentu dan sodo. Di tentu dia yang bersolat Taala, angang sombah Allah Taala iya. Manual dia Allah Taala dang. Nanti dan percuma yang semayang. Tu apa ndak semayang? Dalam putri maripat danang. Ha. Kiranya wang indak semayang dalam putri maripat senan. Jadi kalau ada wang indak semayang itu atulah putri itu. Apa la putri. Jadi pertama ama ayah kekuatan iman. Itu kini kau banyak godaan rayuan. Apalagi remaja-remaja, kawan-kawan ambo kau Masya Allah. Mohon maaf ambo sama ayah. Ambo dulu bau wirid di Bokan Bau itu Pak, ada topik-topik tertentu. Contoh mall SKA atau disebut kini Matahari dan lain-lain itu. Tu ngancak-ngancak je dulu. Ini tak temo doang karyawati itu kalau nak ajak tak temo doang Pak. Awak bau wirid situ lah. Oroknya pendek-pendek. Tak kain pinggang contoh ikut ngancak kau dah. Orang pendek-pendek Pak, duduknya terbuka je, tak duduknya terbuka je. Yang mau nyambut kan kita dah mandang dan Tuhan berdosa, tak mandang ugi. Sorry bro. Apapun cara merubahnya Tuhan iman awak kuah, Masya Allah. Kalau saleo ni dipatuhi kan, tanyalah ke datuk-datuk awak kau. Sejak dulu tentu deh. Saleo ko cinan kenan loma, pandangan ingin kenan ancak, tu saleo. Tapi iman filter jan. Nakunya kete. Tu ndak tahan tengok lah kete. Jadi ama ayah dulu ndak ada mall SKA, ada dulu ndak ada nombor dengan Matahari. Maka nanti suara amak-amak pulang tambonca itu suaranya. Kami godaan kau pemuda remaja, godaan awak banyak. Apa ubeknya dosa? Sujud di hadapan Allah. Sujud di hadapan Allah. Kalau dalam agama pun ibadat nomor di awak. Supaya kuat iman awak, godaan rayuan tu hancur dan lebur. Bo sujud di hadapan Allah. Usolli fadl maghrib, usolli fadl isya, usolli salat tahajud, usolli sunat duha. Bo semayang, bo ibadat. Ndak jurusan, koncang ju condoh. Betenaga bo nang condoh. Bo puasa. Bo puasa kan itu sampai dia punya zaman. Itu kata Rasulullah tu bo puasa. Jadi istilahnya seleo ada tenaga ndak ada kan itu kan. Anda je dah bo nang nikah. Bo nikah bo undiang elok. Ya jangan hancur iman awak itu. Godaan rayuan tu silih berganti siang dan malam mama ayah. Makanya menghancurkan iman awak tu apa Ustaz? Satu, haroto. Maka awak yang dulu sama ayah berbeda dengan kini. Ayah awak banyak haroto, banyak kobaunya, banyak komua kambingnya, banyak rotanya, banyak usaha ngalirnya. Dan semayang tetap. Kini tergiur. Makanya amak jo ayat ya ayyuhalladzina amanu ya ayyuhalladzina hai orang-orang beriman la tulhikum amwalukum wala auladukum jalla qalil lalai di haroto kalian jalla qalil lalai di anak kalian an zikrillah daripada mengingat Allah Taala. Kau generasi kocok-kocok kau ama ayah rekan-rekan pemuda remaja kan dibopokan kau. Kalau dibuat judul untuknya persiapkan generasi awak nang kocok untuk mengganti awak masa akan datang. Kau jangan kau ama ayah ndak ketek kada. 9 tahun kini kan patu-patu jangan ngobong. Kalau sampai 3 boleh tahun sok awak perlu ini kalau tiang tak yang tiang boleh kau yang emak pensan yang den yang. Artinya apa? Nama dia jauh ndak amu, dia sabui ndak amu, melawan Pak. Kan tu nama melawan nya. Bahasa sikon melawan tu apa nama? Mari buat amak contoh ya, kau mau agak kasau contoh. Amak-amak ala apa nak nengok bau.
Antu dah mak bawanya ke golak mak antu dah mak bawanya. Lepon amat nengok bawa. Lepon amat jadi bawa. Kalau lalu amat dah ke bawa golak bawa nengok tu cibiu. Cuba buat siapa nak pandai. Mana tentu ya. Cubalah tengok. Itu ujian awak kini ngoba. Iman awak diuji dia uang contoh itu. Pokoknya, selama kau tak pergi masaji, semayang awak ke masaji, kan diuji awak dia orang cibi, awak dia uang. Pokok dia. Bila sampai bila tolong dia kau. Ni uang awak kau lain pula. Kalau mengunjung uang ni kan contoh balam mangu-anggu. Yo dia kau yo dia ni. Karena balam mangu-anggu. Cubalah amak ayah. Dulu nak pernah awak pergi ke masaji. Digunjung awak di uang dah. Tahan itu, tahan. Nak ada yang tak dicibi awak di uang. Makanya amak ayah dah kadang-kadang itulah. Kenapa lah bawa tu mencibi uang? Nak ada salah ketik juga. Tapi cibi juga deh. Cuba tengok ada amak ayah. Dia pemuda remaja. Ada anak sekolah pulang lalu dia ke bawa. Bawa golak tengok tu cibi. Golak tengok tu mencibi. Lalu mak ayah awak tang pasau, golak bawa nengok tang mencibiu. Lalu mak ayah awak berkotang ladang. Lalu mahasiswi dari kuliah, lalu dah ke bawa golak tang mencibiu. Lalu wang polai bahasa sika awak dah. Wang polai pengantin. Lalu dah ke bawa golak nengok tang mencibiu. Mencibiu tu kan. Indah kan bawa golaknya dah. Kenapa nak golak? Nya bawa tu tak pandai golak dah. Tu nak lupa ada tengok bawa golak selama golak. Tu ngapa pandai sat mencibiu. Jadi uang yang tak sonang ke awak, uang yang mengenjek awak, uang salah. Itu dia. Tu cobaan ujian awak. Iman awak bisa tak tertangkis dengan cemooh uang dan contoh itu. Maka dalam masyarakat kau mak ayah biarlah uang menghasut awak. Asajan awak menghasut. Biarlah uang mengunjung awak, asajan awak mengunjung. Biarlah anjing menggigit awak, asajan awak menggigit. Kuatkan iman. Kuatkan iman. Menguatkan iman tu mau beribadat. Kau pemuda remaja kau Masya Allah. Dan kau sempat pemuda remaja contoh kau umpamanya tu remaja lo dan kini. Nak talawan dan kau remaja-remaja kini kau. Memang gayanya ada sebagian playboy tapi sujud di hadapan Allahnya rajin. Tak masuk masjid, tak masjid dia berpanggung. Berpanggung atau berpanggungnya? Apa bahasa sikoro? Babalai. Yang penting semayang itu hebat pemuda remaja kau. Cuman kadang-kadang tak berani jadi imam itu jadinya. Dan lalu berani dan jadi imam bacaan masalah bacaan oncak tu tidak oncak biarlah. Nah remaja kini banyak hafalannya, nyokori, nyotilawah, tapi berani jadi imam tu. Tak amu dah. Tu kini kolukan. Prestasi you itu keluarkan. Mana prestasimu? Udah nak mau jadi imamnya Ustaz, tapi bacaan dia tak topik bawah. Biarlah dah apa je dah. Mulai je lah. Biar kau galak dia orang dah apa je dah. Esoklah babi ni masukkanlah biasa je lah. Tapi kalau babi ni bawa kodoh semayang, mulai mau babi ni semayang mau imam. Kau galak awak dia bini. Lebih-lebih macam ayah dan agak-agaklah tu tanggung kau. Selama kau tak semayang nak kini semayang. Habis ni bertanya dah. Hei, semayang abang jaga dah. Hei, selama kau tak semayang dan ni ngepuangai tak ni. Kata lelaki ni ngepuangai dah. Kita muda-muda macam ni kau Masya-Allah. Makanya amak ayah Rasulullah tu bersahabat dengan Ali bin Abi Talib anak muda. Kenapa? Awak perlu anak muda, remaja perlu. Ambo bawirid amak ayah. Kalau tak salah lah lebih satu jadual dari 2 bulan yang lebih itu remaja Pak, remaja sodo yang menangani wirid tabligh akbar remaja. Contoh siko remaja. Tanda apa? Tanda dunia kebangkitan Islam di kampung-kampung, di desa-desa, di kota-kota. Remaja Pak. Tu nak tutu ndak satu sat lain, tapi nak tutu memang ndak banyak dah. Siko tengok nak tutu nak berapa orang dah. Siko ayah ada 3, siko ada 7. Ndak lama dah pilih dah. Mau orang ni ayah ya. Bisa dites. Fa iza jaa ajalum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila datang ajal akan datang, sudah tiada nak ditambah, sudah tiada nak bisa minta kurang. Mohon maaf ama ayah nan tontu ya nan tontu. Itu buya awak bau meninggal
pagi tadi, siang tadi dikebumikan, yaitu Buya Dr. Haji Safi Khalil. Safi Khalil yang punya atau yang mengendalikan sekolah As-Sofa. Meninggal tadi. Itu Buya Ambo, guru Ambo, Masya Allah luar biasa. Akhir-akhir kau banyak buya-buya meninggal, Pak. Banyak buya-buya meninggal. Guru-guru tauladan banyak meninggal. Dokter-dokter tauladan banyak meninggal. Kau mungkin dengan imam-imam tauladan lagi lena. Bapak sama malah tengah solon lah. Ajal itu sama ayat tu misterius. Bos awak mati. Mati tu misterius, rahasia. Kau tentu dah bos awak saya dua ayat, tiga ayat, empat ayat kan mati le. Tentu nan tahajud, nan duha, nan taubat, baca Al-Quran, nan puasa, nan lansek, bau lansek atau duku. Duku nan bau puasa, tiga batang, lima batang, mau wakafkan, sedekahkan ke miskin. Entah punya lansek, entah punya duku. Hakim tak den kata. Tapi nak tentu dah bos mati dah bila nak tentu. Maka iman dari kini kau persiapan untuk perjalanan hidup yang lebih panjang. Ya ayyuhallazina amanu la tulikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Mati tu misterius sama ayah. Momo lah nyambui ko ayah dah masandau nombor 2 ko. Momo izin dan ayah ya. Kau coba kan kau tu nanti tua awak kau tengah lihat tu tanah ayah tu tua awak tompek batanyo tompek babarito sejarah idui apa nama Pulau Jambu inyo nonton tu awak muda-muda kau menikmati idui aja nya malam-malam kadang masalah apa dibuat orang kau kemana pun bucan kau padahal sesuatu punya makna. Coba izinkan dan batanyo ke ayah dan masandau kau nombor 2 tu seorang enggak ayah lah kami lah ayah izinkan ayah lah apa mungkin ayah lah 70 Masya Allah lah bonus 7 tahun kan iya ya ayah dan sebelah itu nak baju hijau lah berapa mungkin ni 5 51 61 21 pandai je ya ada sini mengkilik lidah ke awak ya 21 ni ya Masya Allah lah berapa mungkin jaga ketua 51 muda pun nausan dia. Okey ama ayah 2 ayat dan 51 ada dan 70. Mewah tes ya lama dak ayat nombor 2 ke umur kali. Nah awak kadang-kadang lupa awak dengan amal ibadat memperkuat iman dan kan dibawa isu. Kan ma rabbuka. Itu kan iman itu ma rabbuka. Siapa Tuhan boang kan itu bahasa awak tu iman maka rukun iman pertama sekali percaya kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tu tidak nampak tapi ada. Allah Ta'ala tu tidak nampak tapi kuasa. Allah Ta'ala tu tidak nampak tapi mendangau. Tuhan makanya bagaimana bisa iman menemo tu kalau akal terbatas. Contoh apa iman mereka tanya ke ama ayah boleh pinjam kau ketua. Okey, ama ayah. Kan kadang orang bertanya, mana Allah Ta'ala tu alal arsy di atas aras. Kalau di atas aras Allah Ta'ala, itu syirik orang menyebut itu. Kalau bersyirik Ustaz, Allah Ta'ala tidak bertompek. Kalau bertompek bukan Allah Ta'ala. Iya tu tak? Memang kaji tauhid tu agak payah tanggung kita ya. Apalagi lalu makan, banyak lalu makan ke lah. Okey, dan masukkan ayu dalam golek. Dianggap kau gelas dia sikau. Dan buat gula dan kacau. Lihat tu kacau amat lihat tu amat kacau dia. Sikau bahasa kacau dah apa dah? Bahasa kampung dan diaduk. Dikacau gula kacau. Cuba tes mani. Iya. Kini dan tanya ke amak juaya ayu dalam golek Coca-Cola bakacau antau ayu dengan gula mani. Kini dan tanya ke kita bersama, mana letak gula tu? Di bawah, di date atau di tengah atau di date? Mana letak gula tu? Nya dah dalam bakacau sadoh. Kalau bate di bawah letak gula tu, buat minum pasti nan date ndak mani. Minum date mani jo, minum tengah mani jo, minum bawah mani jo. Amana lo tak gulor.
Gula tidak memerlukan tempat karena sudah diaduk. Boleh faham ya? Tak memerlukan tempat. Datang di bawah, di tengah, di mana je adanya. Contoh itu ti Allah Taala, di mana je ada Allah Taala. Oh, ada pemuda remaja berkhulwat. Nak nampak dia uang dah. Nampak dia Allah Taala. Kau awak berdua sekali kau nak ilmu. Jangan ngaik nak. Tanam mujang-mujang di kampung dia. Nak siko kan jangan tu je. Gak ada pengalaman gak adanya. Lalu saya tu, tobang dek lain. Dan seorang tercompung dalam ayu, dan seorang tercompung dalam kubangan kampung. Artinya mak ayat contoh itu akhirnya ayat dan nak kira 70, dan itu 51. Ayat dan 70 kalau dulu dalam pawi omaknya berjanji di hadapan Allah, hei si fulan iya besok zakiang sanya itu, kemudian hei fulan jodoh ang siano, hei fulan esok umur ang sekian, hei fulan engkau esok anyo penyebab mati demam panik, jatuh kamar mandi, di sentrum listrik, macam-macam lah penyebabnya. Kalau ini COVID umpamanya, COVID itu penyebab aja ya, nak mati jo. Iya tak tak? Kalau COVID 100, nan sembuh 80. 80 orang sedang diubek, baru mati. Kalau memang dia kena COVID sudah nak diubek, mati sudah pak. Mati sudah. Tu pun dia nak mati, tak dia COVID tu. Tu hukum akal lo pak. Cuma dalam ilmu mantik, ada kulli, ada juz'i. Kini kau naik. Nak dobek. Kini wak boleh tak tahu siapa panjang cerita itu. Kini ayat kau lah 70. Ternyata 71 dalam pawi amaknya. Si bulan esok hanya 71. Setuju ya Allah tanda tangan. Yang ayat apa dan kau hanya 51. Esok hanya 52 tanda tangan. Setahun seorang duit le. Kalau kemudian kalaman kalimat pai kepokan pai pula ka antau angin tiba dia apa di pasokuk lah apa niang tajombok bodoh mah abi atau nanti sawit dengan mati misterius. Mudah-mudahan itu contoh aja adanya ya mereka nak lama seleo makan mereka terus akan iyo aja pai mak adanya ndak bini ayah dan kapai kanya ndak siap-siap jadi janda ya mak ya. Dia nak sawi kat bini dan yang ya bang ni bayar yang nak kat bini dan orang kadang-kadang tu lah biniku ya tulis ke orang lain ya yangku ni tu tak balik dan ndak kat bini bayar yang dan nya sayangnya kat den kan sayang lah kayaknya tadi pai wirid dek dan pai wirid dan mana bang wirid ton ke Pulau Jambu mana Pulau Jambu ton nak kat sebarang kuat kata orang capek pulang mau bang ni awak alung pulang ni alung pai lah suruh pulang ni apa nak tinggi macam tu tu. Okey, amak ayah rekan pemuda. Jadi yang pertama kuatkan iman. Bukti menguatkan iman tu gimana Ustaz? Banyak beramal ibadat. Pemuda remaja, mau semayang awak dah, boleh. Kapan perlu di tempat lain nama ayah mohon maaf rekan pemuda, tabligh akbar bukan pada maghrib, bukan pada isya. Ada larut malam jam 2 malam tahajud dulu ramai-ramai, zikir baru muhasabah tabligh akbar sampai subuh. Lakukan solat subuh, selesai solat subuh bubar. Kiranya di luar masjid sudah banyak meja-meja, maka lontong kopi, teh manis. Begitu di tempat orang lain. Ada lagi subuh, tabligh akbar subuh. Saya itu makanya tanyalah sama puru-puru ni, saya rasa itu ama ayah tabongi bini tak tentu dan dah. Nampaknya sudah wirid conai kau, tancap tabligh akbar subuh di tempat lain. Jangan sampai laponu masjid, laponu. Tahu nama anu datang. Pemuda remaja ponu. Ambo yakin awak kau pemuda remaja nanti kau takkan mau ketinggalan. Pada satu saat kan kita tembus dan kita cuba contoh. Sesuai. Jadi tidak maghrib je dah, tapi bansuan. So, awak kini kan alhamdulillah kau Iko mengumpulkan umat dan contoh iko bukan hamba doa mak ayah. Panitia remaja atas izin dari orang tua awak aku masya-Allah. Iko ti harapan awak. Kau orang tua jangan bongi-bongi bono kena muda-muda contoh kau ayah-ayah dan kadang ada orang bongi. Hei, jenet.
Jadi lo ngajau le, turun pada waang le, lo makan korak, jangan tak boleh contoh itu. Awak mati sok nak muda-muda, dah tememiku awak ke kubur. Iya tu tak? Dah lempon dah dengan orang mati jalan seorang ke kubur le. Tadi boleh jambu, di sini ada orang mati berjalan seorang aja. Aja nak mulia. Gotong royong anak muda di muka rumah awak mak. Nak buat bisa dah bersedekah salah banyak contoh wang dah. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyati ahadakumul maut. Wa anfiqu sedekah kan apa nak bisa tak abui pisang, tak abui jagung, inta abui apa dole cuna nado? Abui kacang. Tak perlu air mani deh dah, air putih aja lah dah. Tu jadi ama ayat. Tu pertama, mai pemuda remaja waktu tua awak kuatkan iman awak. Cobaan dan ujian silih berganti siang dan malam. Yang kedua, apa yang kan awak buat zaman kekini-kinian kalau Ustaz? Yang kan awak buat ama ayat, datuk dan ini bukan mengajar tentara berbaris, ndaklah mengajar buaya berenang. Tu apa Ustaz? Memperkuatkan kebersamaan dalam persatuan. Kini awak di kutak kati. Tu tanya ke ayah-ayah dan kau tu mula 70. Berarti kalau tu umur 70 ayah dan kau menguasai kau di zaman Belanda, menguasai di zaman Jepang, menguasai di zaman PKI. 3 zaman sampai lele zaman reformasi, sampai lele zaman kini zaman Jokowi. Nah kan Jokowi kini presiden awak. Marosai. Merasa jenah bosai. Zaman Belanda dia adu domba. Zaman Jepang lobio dahsyat dia adu domba. Zaman PKI tak mau ikut. Jiun. Tanyalah ke ayaran tu, tanyalah. Asal paling kurang, pegang cabak kau, pegang cabak. Lah masuk dalam minyak tu. Contoh itu dulu. Tu sejarahnya tahun 65 ulun dah lahir dulu. Dan umur kini baru 25 boleh bah. Nah, habis belum banyak lagi. Sampai di zaman kini intaian orang-orang yang orientalis atau dunia-dunia yang tidak mengerti dengan Islam, tidak senang dengan Islam, tak senang dengan awak kepemimpinan. Maka kini dia kutak kati awak, diuji coba awak ama ayah. Kini nan pemuda nak sekolah do, nan remaja adik-adik ambo nak dapat sekolah melalui daring-daring. Sedangkan ngango dah kat buku, tu ngango dah kat guru, nak tahu tu apa je dah. Boleh ni daring-daring. Hilang lo channel lah. Dengarnya Tapi tu lo hebatnya zaman kini kau pak. Bongak naik kelas jo. Nak datang naik kelas jo. Gilo-gilo alang naik jo. Sebatu-batu gilo naik jo. Kalau zaman ayah dan kada lu amak-amak dan kau jadi tanya pula, ndak pandai membaca tinggal, ndak bagus moralnya, akhlak bersawaknya, tinggal, ndak tentu dengan agama, tinggal. Contoh itu dulu. Kalau kini ndak. Bongak kau, gilo kau, apa kau? Oh ndak bisanya ujian antau soal kau mainnya lulus jo. Iya tu ndak? Tapi nak bayi si kau lah. Kalau mak dulu cubalah matematika dulu namanya ilmu berhitung dia ayah. Kau ilmu berhitungnya ya. Boleh mentimun sekian kilo, boleh beko limau sekian kilo, boleh beko otak sekian kilo, timbang. Bapa boleh kau 7 kilo setengah, yang iko kau 9 kilo, yang otak kau 21 kilo. Kau bapa sekilo kau cek tali, kau 2 ringgit, iko bapa jumlah sodo 2,5 ringgit. Nah, do cek je batu li dah. Bodoh tak si kau sodo. Iya tu nak. Kalau bagi kini deh, jangan baca pula le sodo batu li balako. Tolong tak kau tolong punya mak kau apa kan jumlah kau. Nak nampak dia motor dia yang kau tolong nak ketek mu. Deh mak kau suruh jawab deh. Tolonglah kau sekolah kau. Mulai dia tong. Tokan sesodo. Sekian mak dek ulang lihat kau bedo do banyak bonong. Ulang lawan lihat tokan lawan lihat. Hei mak cakap lain lo si mak kau lain lo si. Makin banyak ditokan makin tak sama si dah. Tu tu baca gini. Anak yang kelas dia dah.
lulus jua. Tu zaman kini, Pak. Tidak diikuikan ketinggalan, diikuikan sosek. Iko yang perlu anak muda remaja. Apa? Coba tuntut ilmu itu. Guru gimana? Jangan bermimpi untuk menjadi anak didikan cerdas. Tapi bagaimana Ustaz? Ikhlaskanlah wahai guru mengajar untuk anak-anak. Karena kena ikhlasan, anak itu menerima dengan keikhlasan. Pasti dia akan lebih pintar dari gurunya pada satu saat. Begitu semboyan oleh Mbah Mahmun yang diambil Allah Ta'ala di tanah suci Mekah di musim haji. Jadi aku sama ayah jaga kebersamaan. Sumpah Pemuda 28 Oktober. Raja-raja awak dulu di Indonesia berkasta-kasta, si kosa ungguk bersatu, lunggu dia piti baik ke negara supaya negara merdeka. Indonesia Pemuda, tanah air satu, bangsa satu, bahasa satu, Indonesia. Dah, boleh bisa dicabik-cabik. Sekali layar terkembang, pantang surut ke belakang. Begitu kebersamaan. Aku ada dalam Islam Ustaz. Ada. Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir. Hujurat ayat ketiga boleh. Ketika terjadi ama ayah bantah. Kalau bosok siko bantah dah apa bro? Hah? Oh bakalau. Bakalau sinan kak. Wadah tentu dapat sinan dah. Di Moka terjadi lu bakalau. Iko dianggaplah tiang al-wahid, sani, salasa, arba. Tiang ngompek ko dianggap tiang Ka'bah. Anyui lah Hajar Aswad. Bawa awak bantah-bantah bakalau orang Mekah. Hoi. Kalian yang kalian kakak. Itu Hajar Aswad kami akan meletakkan. Kata suku sika. Waktu itu dipimpin oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Kata Abu Jahil, hei tuan, apa alasannya? Pertama sekali datang di Ummul Qura di Mekah ko suku kami tuan. Maka kami yang meletakkan Hajar Aswad ke tompek. Oh betul. Iya, bongongak lu suruh sika. Hei tuan. Mikir-mikir kata tuan. Apa dia betul? Memang tuan pertama kali datang di kampung iko di Ummul Qura, tapi suku nan paling berkuasa suku kami tuan. Kami akan meletakkan ke topik. Iyo jo alasannya topik. Ko alasannya inyo pertama, iko inyo berkuasa. Topik jo. Apa kau ngalih suku siko? Hei tuan. Jangan selamat jo cakap. Pandang kami. Apa dia betul? Memang tuan pertama, memang tuan berkuasa, tapi suku yang terhormat, suku kami tuan. Suku kami yang akan meletak pada tampik. Oh. Bawa ngale suku sika oleh sulit sika. Hei tuan, kami faham, memang kalian pertama, kalian berkuasa, kalian terhormat, tapi kalian tak sadar, suku yang paling banyak di kampung ko suku kami. Jangan kalian kakak, lihat turun kalian. Bakal tupak kata dia. Akhirnya ama ayah Abu Lahab. Kau ndak kan kalau contoh kau anyui ke kacau kena babantah bawa awak contoh kah. Akhirnya dipanggil Rasulullah. Muhammad, ndak kan Nabi mulainya lawan Abu Lahab dan Abu Jahil tu balawan doh. Muhammad, ada apa tuan? Kemen. Kia Abu Lahab lah pandai bahasa Inggris ni. So dia bahasa Arab. Jangan katakan pula Abu Lahab, Abu Jahil tu orang bongak. Tidak. Ketika berdebat dengan Rasulullah, perdebatan tengok dalam surat Yasin. Hei Muhammad, tulangi kau nak diduit surat Tuhan Allah, tulangi kau. Itu kan dalam Yasin itu dibantah itu. Apa kata Rasulullah tu orang jenius. Abu Lahab orang jenius. Kalau bahasa kini orang intelektual. Kalau nak intelektual bapaknya kan kami sama soal contoh itu dah. Tapi Rasulullah tu wa ma yantiqu anil hawa illa wahyu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mulaham jangan dari tulang iko olun ada tulang le buat dia Tuhan dia. Apa lain lah tulang.
Contoh tu codiaknya Abu Jahil. Akhirnya, ya apa tuan? Iku ajar Aswad bagi sarah tampe. Katanya canoko. Bapun cau go mendamainya supaya jangan tahu tobik bantah. Oh. Dia ambil dari Rasulullah sorban sudut ampe di bontang. Bontang sudut ampe. Mana tuan-tuan itu? Dari sini dari mana? Suku apa? Kalau bos awak, ni dari mana ni? Dari Congo. Oh, Congo Pak De. Kene Pak De. Pegang kuat-kuat nggih. Pegang dek Pak De tu kuat-kuat. Dari situ, tu dari mana? Suku mana itu? Medan. Oh, Ucok. Sini kau Ucok. Pegang ni kuat-kuat. Jangan kau lepas ngerti kau. Bereslah bang. Peganglah dek suku Batak. Itu mana itu? Oh, tu Tuk Meringgi, Sumatera Barat. Orang Minang kiranya mah. Tuk Meringgi, sikos mantap. Pacien kau elok di. Jangan sampai lapar nak. Malu semua nak punakan kau di. Dipeganglah dah Tuk Meringgi. Tu dari sini sudut mana? Oh, kiranya orang Melayu. Pak Cik, sini kejap. Dah apa? Pegang ni kuat-kuat. Jangan sampai jatuh. Betul. Dia angkat ramai-ramai. Begitu bijaknya Rasulullah meletakkan Hajar Aswad pada tempatnya. Tidak siapa yang dulu, siapa yang berkuasa, tapi semuanya terhormat. Bagaikan bak kata orang tutua awak, dek datuk-datuk awak ikut, ambil obok dalam topung. Obok hendak putui, topung indak tasera. Itu nam bijak. Pemuda remaja kawan-kawan nambo mengambil keputusan tidak berdasarkan ilmu dalam bentuk ketuaan, tidak dalam bentuk ilmu dalam bentuk istilahnya status pendidikan, tapi orang yang bijak adalah orang yang mengambil keputusan, orang senang dan kita pun senang. Itulah menunjukkan kita itu dewasa. Jadi pemuda remaja walaupun umurnya 15 tahun, 20 tahun, tapi nya baik bijak mengambil keputusan, itulah orang dewasa. Tapi nya umurnya lah 56. Di bawah undiang bawa awak tu. Apa baca belako? Asam je papa haji dia gila nama. Le faham nanya? Oh, nyolah doktor contoh Sakariman, nyolah profesor contoh Siano, tapi nya ndak bijak. Belum. Orang yang bijak mengambil keputusan. Contoh nan tadi tu, indak putui ya buat samantau topong ndak basera. Betul bijaknya Rasulullah. Kini wak boka dinyawa menjaga kebersamaan dan kedamaian. Jangan awak mendamaikan bangsa awak yang bakal camu antara negara dengan pengusaha dengan rakyat jelata. Jangan awak mendamaikan desa dengan desa. Jangan awak mendamaikan tetangga dengan tetangga. Awak juga kadang-kadang batigo adik-adik kakak nak elok doh. La yadkhulu jannah qati'ur rahim. Hindakkan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Biarlah awak buruk asalnya disapu di uang. Biarlah awak musikin asalnya dihormati di uang. Apa guna ancak tapi dicibiu di uang. Tapi awak dalam kampung kau memang kemana bedo. Codi awak adu domba di uang. Kayu awak curiga uang. Ancak awak cemburu uang. Buruk awak caci di uang. Musikin awak dijual di uang. Tu bapa tu saat mati awak sonang uang. Itu namanya romantika kehidupan. Biarlah nak apa je dah. Biarlah. Buya Hamka awal-awalnya mak ayah dibilang orang macam-macam. Imam Al-Ghazali yang membuat kitab Ihya Ulumuddin yang terkenal itu dibilang orang dulu gila, macam-macam. Jarang orang-orang tidak ternama itu, orang-orang ternama itu jarang tidak dibilangkan orang senewan gila. Sampai Rasulullah dibilang ahli sihir, ahli nujum, ahli al-kadzib, pembohong, macam-macam. Biarlah asal kita berbuat dengan kebenaran, elok bisa awak lakukan, bermanfaat untuk hari ini. Kalaupun tidak hari ini, mungkin bermakna untuk hari esok. Iko ama ayah, nana awak nikmati kini kau mau sojik awak nana cak. Indak dek uang kini kau dah. Dek datuk jo ni ayah awak zaman dulu. Iya tu nak? Diawali di nyom membuat iko pondasi, membuatlah di yang papan, buatlah di yang batu bata, buatlah bulu mungkin. Dia inyolah berawalnya kebahagiaan iko awak menikmati. Lah ancak cono bagi angin, lah ancak lo pakai loteng cono iko, inyo ndak nawo le. Berarti inyo berjuang tapi dinikmati oleh orang banyak. Kini awak lo berjuang, apa yang bisa dinikmati oleh orang masa depan. Itulah yang disebut dengan menjaga kebersamaan dan kemanfaatan untuk orang lain.
Bapak Ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian deh. Ayolah jam lah 2 boleh. Mudah-mudahan ada jam 2 boleh kurang 3 jam setengah. Ya. Dia mak ayah demikian banyak-banyak. Bila ketek tapi le dapat. Pertama, iman awak harus dipertahankan dengan beramal ibadah. Yang kedua, kebersamaan harus wak jago dalam korong kampung awak. Awak sasuku, awak sakampung, awak sa penomoko sa desa. Tidak ada orang lain yang membangun awak, tentu awak yang membangunkan awak. Buatlah hari ini apa yang bisa dilakukan sehingga bermanfaat untuk hari yang akan datang. Demikian amak juaya, semoga bermakna manfaat. Sekali lagi bila silap dan salah yang saya sampaikan, mohon maaf sebanyak-banyaknya. Kepada ayah kami nombor 2 tadi, jangan banyak lepon nuang le ya. Kau nak amu seleo makan dia tu contoh aja dah. Kau nampak iyo, buatlah iyo ada banyak-banyak. Mudah-mudahan tidak. Artinya kau meninggal awak esok husnul khotimah tak sesama ya. Tak dalam beribadat awak, tak dalam puasa awak, atau berkumpul dengan keluarga silaturahim, diambil adalah Ta'ala, silakan saja husnul khotimah. Amat juaya rekan pemuda remaja yang terhormat, cukup demikian, semoga bermakna manfaat. Silap dan salah mohon maaf. Mudah-mudahan awak dapat bersuah dan berjumpa kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.